Api, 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 api. Api. Jangan start dulu, Acuk. Bergegar. Bawah tu ada kambar api. Fire, fire, burn so high. Wah, teruk lah. Api jadi lah. Habis tak tembak? Tembak lah, takkan tunggu. Apa bomba pusing-pusing? Dia turun dia buh. Api semua jadi jauh. Dekatlah Epin. Dekat lagi, dekat. Bomba pun penakut. Wah, ni confirm semua passenger turun tak nak belayar tau. Mobil. Sebab pergi depan, belakang tak ada. Belakang tak ada fire engine. Belakang tembak lah. Semua tembak depan. Apa lah. Belakang ada api. Larulah kapal. Belakang ah masuk. Dia tak belakang-belakang. Motor habis enjin semua. Itu pasal cakap patut siang-siang pecah dua belakang tembak, depan tembak. Dia tembak jauh lah. Dia tak pandai pergi belakang lah.